Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita kata contoh sembahyang subuh, sembahyang subuh ni dia jangan bangkit waktu rombang tu. Bangkit ketika rombang tu, bila subuh baru dia bangkit, dia telah dikencing oleh syaitan. Jangan duduk biasa buat macam tu. Sebab itu orang yang beriman, dia tak mahu dikencing oleh syaitan. Eh, kalau kencing orang pun kita, orang kencing kat kita, kencing orang pun kita tak sanggup terima, ni kencing syaitan. Syaitan yang jangan ubat, jangan dubat kawan. Orang yang tak berkawan dengan malaikat, dengan syaitan lah dia berkawan, tak ada lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada satu masa, untuk guru saya cerita, satu orang ni dia nak tengok iblis. Ala sayyidina Muhammad, kata Tok Guru, dia minta kat Tok Guru boleh bagi doa, saya nak tengok iblis sekali. Kata Tok Guru, eh pelik hang, orang tak nak minta tengok iblis, orang nak tengok hal lain, nak tengok malaikat ke, tengok Rasulullah ke, hang ni pelik lah. Tok Guru, tolong Tok Guru sekali nak tengok. Eh pelik semua, tak apa lah anak, aku bagi, aku bagi doa. Tahu bagi doa masalah Sayyidina Muhammad. Malam tu sungguh mimpi jumpa iblis. Tengok-tengok iblis. Iblis ni masalah Sayyidina. Iblis ni dia ialah bapa syaitan. Syaitan pun teruk, pak lagi teruk. Bila jumpa iblis, dia kata, "Hang ke iblis? Aku iblis." Masalah Sayyidina. Iblis ni, waktu kita ni iblis syaitan jangan dobat kawan. Bila tengok-tengok iblis, iblis pun confirm kata dia iblis. Soalan Sayyidina Muhammad, iblis pergi tanya, "Hang nak minta aku khidmat hang apa?" Dia pun fikir, "Eh, iblis pun minta juga khidmat, apa nak khidmat kat aku?" Lintas mai, dia kata, "Aku nak pergi Mekah." Soalan Sayyidina Muhammad, "Hang boleh buat aku pergi Mekah?" Iblis, "Tak ada masalah, okey eh. Aku nak pergi macam mana? Hang nak atas aku, aku terbang pergi." Dia pun duduk atas belakang iblis. Salam Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Terbanglah iblis dalam mimpi ni. Terbanglah iblis pergi Mekah. Juh jugalah, bukan dekat lah. Salam Sayyidina Muhammad. Tengah-tengah terbang tu, hak kawan yang duduk atas kok iblis nak terbirak. Hak mimpi tu. Nak terbirak macam mana? Kalau atas flight boleh pergi toilet. Atas belakang iblis nak berak macam mana? Nak berak sangat ni, masalah Sayyidina Muhammad, dia pun kata ke iblis, "Iblis, aku nak terberak ni." Iblis pun kata, "Berak lah. Aku nak berak tak mana." Berak lah tak mana pun. Akhirnya dia pun meroh. Meroh berak belakang iblis. Alhamdulillah. Dia kata, "Ha, terkena juga iblis aku berak atas belakang." Lepas puas berak, jaga-jaga, atas keti. Tak selembut tak kata. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bukan biar kata iblis, biar kata kata. Nah, tu kata iblis dengan lubak main, dengan lubak kawan. Iblis ni selalu kipas. Jam kita bunyi dah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia kata, "Tengoklah jam, tinggal setengah awal lagi. Tidur sikit lagi, pakai empat hal makin." Ha, dia suka buat macam tu, dia suka bisik kan. Bila kita tidur, kita akan diikat oleh iblis. Tidur ni. Siapa tidur pun dia akan diikat oleh iblis. Dia bila dia jaga-jaga, sebab tu kita rasa lemah, letih, tak semangat, pasal diikat. Bila mana seorang tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bangkit, baca doa. Bangkit tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Cabut satu. Bila dia bangun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, membersihkan diri dia, salli ala sayyidina Muhammad, tercabut satu. Bila mana dia berwuduk, lekang habis semua. Jadi kalau nak lekang daripada iblis, tu cara dia. Lekang daripada syaitan, itulah cara dia.
Jadi Allah SWT, Sayyidina Muhammad, jangan jadikan hidup kita orang bang baru bangun. Jadikan diri kita sebelum bang subuh, sebelum azan kita dah bangun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik.